Cuba berhenti berak. Boleh tak polis? Ya udah. Bisa hamil. Dok diam kau mau aku nak cakap telefon. Kecik malak. Cuba bawa aku ke Kuantan. Kenapa diam? Tak ada suara. Aku ada suara lah bodoh. Benda? Bodohmu. Mu tak boleh kecik malak-malak ke? Cudik. Betul kan? Cermin lah sikit muka tu. Tadi makan nasi belauk kat gerai tadi. Pinjam duitmu dulu, nanti aku bayar balik Lepas ni memang tak boleh. Tak boleh belanja lagi. Berkira guna duit kau lah boleh. Tak heran lah setakat nasi belauk. Kalau tak heran, kenapa nak bayar pun tak mampu? Sebab aku dah beli air suam. Patutlah. Weh, muka kau macam monyet. Sudah. Tak nak dengar dah. Kamu cakap molek natang ke aku tembok. Setakat tembok buat natang. Kita settle luar jom. Serius? Tapi mu tak boleh pukul aku balik. Cabut baju. Natang. Cabut je lah. Diam! Baru je diam. Sejarah mu fan. Aku lulus lah weh. Ya. Jadi cuba diam. Tak. Nak tembak je. Tak lah makan lagi. Panjang umur dia. Patut dia duduk depan. Dah lah marah je. Bang, adik nak berak ni. Kejam. Mu curi duit? Mak aku nampak mu curi 7,000. Lepas tu mu pergi beli peti ice cream. Sedapnya. Campur susu. Cak tepot. Mana ada? Mais luka. Mu beli. Buah. Kau pisang. Habis. Kerepok pun. Tak apa. Biar. Dah. Cukup. Tolong. Dah. Cukup. Tokmu. Sakit otak. Dah. Bah. Hantar balik rumah. Mak. Mu ketuk ke? Dah bukan kentut ni, aku dah berak dalam seluar.